Assalamualaikum dan selamat datang ke video pada Aman Zomar. Ini kita ada video ulasan untuk Samsung Galaxy Gear. Samsung Galaxy Gear ialah sebuah peranti yang diperkasakan dengan proses 800MHz, skrin 1.63 inci dengan resolusi 320x320 square ratio, RAM sebanyak 512MB, storan terbina sebanyak 4GB dan juga kamera sebesar 1.9MP. Peranti ini ialah sebuah peranti Android sepenuhnya, dan jika saya boleh tunjukkan rupa fizikal peranti ini adalah skrin. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa, tiada apa-apa pada bahagian kiri. Pada bahagian bawah, jika saya boleh tunjuk di sini, ialah tempat penyambungan antara telefon ini dan juga pengecas yang saya akan tunjukkan sebentar lagi. Pada tali terdapat kamera 1.9MP. Dan pada bahagian bawah, jika saya boleh tunjukkan, ini juga merupakan mikrofon dan juga speaker. Samsung Galaxy Gear, jika anda masih belum tahu, boleh digunakan sebagai telefon. Di mana jika anda pairkan Gear dengan sebuah Galaxy Note 3 sebagai contoh, anda boleh menjawab dan melakukan panggilan daripada peranti ini. Anda hanya perlu melakukan swiping ke atas. Ini adalah skrin untuk melakukan panggilan. Dan jika anda mengambil gambar pada mana-mana skrin, anda hanya perlu melakukan swiping daripada atas ke bawah dan ia akan melancarkan aplikasi kamera. Terdapat dua option dalam mengambil kamera gambar, iaitu pada ratio 4:3 ataupun 4:4 seperti sekarang. Jika saya boleh tunjukkan option yang ada, terdapat focus mode auto ataupun makro. Saiz gambar iaitu 1:1 atau 4:3 seperti yang anda lihat sekarang. Sound and shot, di mana anda boleh mengambil gambar dan clip audio sepanjang 9 saat akan diambil sekali berserta dengan gambar. Dan juga signature. Signature di sini ialah jika anda mengambil gambar menggunakan Galaxy Gear, akan terdapat watermark Galaxy Gear pada gambar anda. Jika tunjukkan macam mana mengambil gambar, anda hanya perlu fokus dan tekan. Jika anda perasan, terdapat bunyi tadi dan bunyi ini tidak boleh dimatikan dan dia kekal sebegini. Jadi jika anda mempunyai idea keji untuk menggunakannya sebagai kamera mengambil gambar secara rahsia, agak malam bagi anda kerana bunyi ini yang agak kuat tidak boleh dimatikan. Dari segi pembinaan, kami rasakan strap tali Galaxy Gear ini adalah agak keras. Ia tidak dibina menggunakan leather kulit, tapi sebenarnya adalah plastik yang keras dan ianya tidak begitu anjal. Dan juga sistem mengetip ini, kami tidak tahu berapa lama ketahanannya dan seperti kata-kata ini tidak berapa selesa untuk dipakai. Tetapi setelah menggunakannya selama lebih kurang 2 bulan, tangan kami dah biasa dengan tekstur yang agak keras ini. Dan jika saya boleh tunjukkan lagi sedikit antara muka peranti ini, ini adalah skin jam yang kami muat turun daripada Samsung app. Ada beberapa pilihan, tapi jika anda melihat antara muka default, jika saya boleh kembali kepada setting clock di sini, saya akan ubah kepada default. Ini ada beberapa gambar yang ada di mana anda boleh memilih untuk menunjukkan analog seperti ini, muka jam biasa, digital sebegini, digital atau dua masa, peringatan ataupun pedometer juga ada dengan shortcut dan juga option di mana kini ia kelihatan seperti jam biasa dengan ramalan kaji cuaca di situ. Buat masa ini tidak terdapat banyak aplikasi yang boleh digunakan secara terus untuk Galaxy Gear, dan kami agak kecewa kerana jumlah aplikasi yang compatible dengan peranti ini masih lagi agak kecil. Terdapat beberapa pilihan di luar sana di mana anda boleh melakukan routing dan melakukan side loading sendiri beberapa aplikasi yang ada pada Play Store. Tapi kerana skrinnya terlampau kecil, jadi ia tidak tak terlalu optimis.
harus saya katakan tadi ya, seperti saya katakan tadi, ianya mempunyai pemproses 800 MHz dan ianya sebenarnya dah lebih berkuasa daripada telefon Android generasi pertama. Jadi tidak mengejutkan ada terdapat beberapa demo di luar sana yang menunjukkan Galaxy Gear dengan boleh melancarkan aplikasi seperti Candy Crush dan juga bermain video. Jadi ini adalah ulasan kami. Buat masa ini kami rasakan ia sebuah jam pintar yang menarik. Cuma masalahnya sekarang untuk harga yang hampir RM1,000, jumlah aplikasi yang boleh digunakan masih lagi terlalu sedikit. Jadi agak sukar untuk mengatakan ianya berbaloi. Tetapi sekiranya anda seorang pengguna yang suka menjadi first adopter, mahu mencuba sendiri bagaimanakah sebuah jam pintar boleh berfungsi, ini mungkin adalah antara jam pintar yang hangat di pasaran sekarang selain daripada Pebble Smartwatch dan juga Sony Smartwatch 2. Baik, sekian sahaja daripada saya, Effie. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Jika anda sukakan video ini, sila like, dan jika anda mahukan lagi video daripada Amanz.my, sila langgani channel kami di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.